Ketua Dewan Pembina Pelajar Universiti Utara Malaysia, Malaysia Kepulauan Ketua yang dikenal ayat dan sisa pemandangan dan mengenasi kembalan presiden di bagian masa kepimpinan dan pembangunan siswa yang untuk mengadakan ucapan di persidangan. Universiti Barisan Pengetua Dewan Penginapan Pelajar Universiti Utara Malaysia. Tuan-tuan, dengan hadirnya Datuk Seri ke Bukit Kacik, ini merupakan satu petanda ataupun satu bukti bahawa pentadbiran tertinggi universiti bersedia untuk bersama mahasiswa dalam mencorak masa depan universiti yang lebih baik. Datuk Seri Nadia, Prof. Abdul Malik dan Dr. Lino tidak memandang mudah apa sahaja isu kami akan cuba. Even when folks might criticize you on some issues. Pasal dia ada semua ni. Kerana kita ni manajemen universiti. Ya, manajemen universiti. Universiti pengurusan. I'm determined. I'm very determined to do that. And to achieve that. Yeah, and I know that my colleague, all of them are committed. All of them are committed and are also willing to work with me. To work as a team. To deliver the good, and to deliver the result, and to achieve what we want to achieve. And we have put this in our strategic plan. Fasa pertama nak habis untuk tahun ini, 10 years plan ya, saya telah rangkakan 10, pelan 10 tahun. Fasa kedua kita sedang rangkakan sekarang, yang kita akan lancar 2016-2020 untuk the next 5 years.